Saya Aru Firoza dari kumpulan Republic of Brickfield. Kepada teman-teman semua, saya akan come out with new album. Konsep yang mungkin berlainan daripada album saya yang terdahulu. Jadi saya janjikan satu kelainan dalam muzik yang kita hasilkan kali ini. Selama hidup saya ni, apa yang muzik yang saya minat, saya curahkan kembali kepada dalam projek yang saya buat ni. So saya harap anda semua masih lagi memberi sokongan kepada saya dan membeli album yang kita akan terbitkan. Dan saya mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang involved dengan projek ni. Bagi saya, Basker seorang pemuzik jalanan, anak-anak pemuzik jalanan, saya menghormati mereka kerana mereka ada sifat berani ingin berkarya tanpa menghiraukan. Mereka tak memerlukan stage, tak memerlukan prop, tak memerlukan apa. Apa yang adalah hasrat jiwa mereka ialah mereka nak perform. Mereka dah decide hala tuju muzik dia, apa dia nak main. So respect. Guys out there, keep watching Asian Street Music. Love you.